Untuk dahan ataupun ranting yang kecil, boleh cuba pakai yang ini. 6 inci, cordless. Pakai bateri juga daripada Dagmara. Dan aku akan pakai bateri yang sama daripada Chainsaw yang 10 inci. Untuk kerja-kerja yang kecil tak payah beria benar nak pakai topi lah apa bagai. Yang ini cukup. Yang penting keselamatan, jaga mata, tangan kalau boleh pakai glove dan paling penting kasut. Takut-takut kayu jatuh atas kasut. Sama juga tekan safety trigger, baru trigger. Bismillahirrahmanirrahim. Senang. Kita cuba kayu yang nampak lebih praktikal sikit. Dagmara 6 inci pun dalam beg kuning. Beli murah, tak beli kamu rugi. Dagmara 6 inci Mini Chainsaw. Nah, yang ini hasil daripada 6 inci Mini Chainsaw daripada Dagmara. Yang dah beli, komen dan beli. Ciao.